Dalam mengejar kemajuan teknologi yang semakin ke hadapan, ciri telefon pintar yang praktikal serta memenuhi permintaan pengguna antara aspek yang dititikberatkan. Justru pengeluar telefon pintar Honor committed untuk memperkukuh perkembangan jenama serta penawaran produknya untuk pasaran tempatan. Dilengkapi dengan ciri pelindungan 3 tahap diperkukuh, Honor dengan rasminya mengesahkan kedatangan produk terbarunya, Honor X9C 5G. Yang diakui sebagai raja tahan lasak generasi baru. Mengambil inspirasi daripada kejayaan model terdahulu, Honor X9C 5G bukan sahaja tahan lasak semua sudut. Ia juga kalis air 360 darjah dan kalis calar. Sebelum pelancarannya pada 5 November ini, Honor Malaysia telah menjemput rakan media dan pencipta kandungan ke pusat latihan kaca di Shah Alam bagi menguji ketahanan Honor X9C 5G. Yang pertama, test daripada 2 meter ketinggian. Fon ni tak pecah tapi mozek yang pecah. Yang kedua, test mengetuk handphone ni jadikan macam hammer, ketuk paku dekat kayu. Tak ada masalah. Yang ketiga, rebus handphone dalam kuali tapi handphone ni tak masak. Air yang masak. Yang terakhir, gunakan water jet untuk potong kelapa, potong tembikai, potong segala apa yang boleh potong tapi fon ni tak boleh dipotong. Peranti ini juga telah menerima pensijilan SGS 5 Star dan dilindungi dengan program jaminan pertahanan 3 tahap. Pengguna X9C akan menikmati jaminan penggantian satu ke satu selama 180 hari. Jaminan kerosakan akibat jatuh depan dan belakang selama 365 hari serta jaminan bateri selama 3 tahun. Bagi mereka yang berminat, sila saksikan acara tawaran awal pada 28 Oktober. Dengan deposit sebanyak RM9, anda akan mendapat hadiah percuma bernilai sehingga RM1,486 dan berpeluang menyertai cabutan bertuah untuk memenangi cashback sebanyak RM1,500. Untuk maklumat lanjut, layari laman sesawang tertera pada hari pelancaran rasmi Honor X9C 5 November ini mulai jam 7 malam.